Dia tu. Bukan tengok adik-beradik dia, mak dia, bapa dia, maksud bapa dia keturunan bapa dia. Bapa dia memang tak ada haid. Ataupun tengok bangsa dia ni bangsa Melayu, ataupun yang ni musim sejuk, musim panas, tidak. Tak kira adat orang. Adat tu adat si dia. Maksudnya orang perempuan ni yang walaupun memang wanita, memang bangsa Melayu ada keturunan, jelas keturunan dia, bukan tak tahu statusnya, katalah gitu kan. Tapi adat tak dirujuk pada itu. Adat tu kalau dia kali pertama haid, maksudnya dia tak ada adat lah untuk dirujuk. Tamyiz jika boleh tamyiz. Kalau tak boleh tamyiz, tak boleh adat, maka yang tu yang kita akan tengok ada 7 level tu. Okey, yang tu yang memang saya nak masuk yang ni. Jadi kalau tak boleh tamyiz pakai adat, adat hendaklah dipakai pada adat wanita tu sendiri. Jadi wanita yang kali pertama haid, dia tak ada adat. Jadi kalau katalah kali pertama haid dia datang satu kali aja. Kali pertama haid merah 20 hari. Memang dia boleh tinggal sembahyang takat 15 saja. 16 kena solat dah. Pasal maksimum 15. Baik. Nak tamyiz, tak ada tamyiz. Bila tak ada tamyiz, rujuk pada adat. Adat pun tak ada. Pasal baru kali pertama haid. Ha, nak rujuk mana? Maksimum. Semua orang maksimum ke? Boleh tak rujuk maksimum? Tak boleh. Tak boleh. Contohnya kalau saya nak tanya maksimum, saya nak buktikan tak boleh rujuk maksimum. Cuma saya nak tanya ni, malu sikit lah kot nak mengaku. Kalau saya tanya haid berapa hari, malu lah nak jawab. Tak malu. Saya tanya, siapa yang memang haid dia 15? Sangat kan? 15, 14, 13. Berapa orang je? Kadang-kadang dalam 100 orang, seorang. Kuat pun 3. Ni 3 lah. 3 orang je. Yang lain, siapa yang memang haid dia sehari? Ada sehari. Tuan-tuan tak tengok tak apa. Tengok saya tahu seorang tu dah lah. Saya pun kacam, fokus, wuhang. Tak ada pasal, tak ada kerja gitu. Saya nak cerita, semua saya nak jawab, ada kan. Jadi, 15 tak boleh dirujuk. Kenapa? 15 ni meragukan. Siapa ragu? Tak ramai yang 15. Untuk tengok tok nenek moyang dia. Tak. Tak nenek moyang dia tak dirujuk. Satu, 6 hari, 7 hari, 6 hari tu di atas common kan. Biasanya inilah yang angka kebanyakan orang perempuan. Betul? Apa angka yang nak dipakai? Mana yang memang confirm haid? Sehari semalam. Memang kaedah ulama, bila orang perempuan kali pertama haid, dia tak pernah haid sebelum ini dan dia tak boleh tamyiz darah, berlaku istihadah pada dia, haid dia hanya sehari semalam. Kalau orang kata, kenapa sehari semalam? Kerana itu yang memang pasti. Adat, tak ada adat. 15. Meragukan. Pasal tak ramai 15. Dia mana nak tahu lagi baru kali pertama haid. Memang yakin. Apa? Sehari semalam. Kurang sehari semalam? Tak mungkin. Pasal memang paling sikit sehari semalam. Jadi sehari semalam sajalah haid dia. Kalau dia kali pertama haid, maka haid dia ialah sehari semalam 14 hari kena qada solat. Ya. Satu hari tu jadi adat benda dia. Nanti saat. Saya silap jawab. Tercepat sikit. Tapi bagus soalan tu. Memang saya nak fokus tu. Pasal ini ialah antara formula adat yang kena faham. Sipi asal yang memang daripada awal bab haid, baik yang pertama atau kedua saya sebut ajar gini. Pasal kaedah orang perempuan bila ada darah dia manik ibadat. Okey. Bila tak ada darah tak ada manik ibadat. Okey. In case jadi istiadah. Katalah kita ambil kes kali pertama istiadah ni, kali pertama haid dan jadi istiadah. Jadi satu sehari semalam adalah dirujuk. Siap? Satu hari sehari semalam dirujuk pasal apa? Pasal itu je rujukan yang boleh dibuat pada dia. Baik, bila dia dah kali pertama haid pun dah jadi istiadah, next month, keberangkalian istiadah adalah besar. Pasal selalunya adat haid macam tu, maka adat haid adalah dipakai jika berlaku istihadah.
Di sebaliknya pula, jika selalunya istihadah, maka istihadah itu adalah digunakan keberangkalian dia untuk next month. Inilah dipanggil adat istihadah. Okey, jadi kalau katalah kali pertama kes dia istihadah, sekarang dia kes istihadah. Next month rujuk pun sehari semalam, pasal dia beginners satu hari ya. Semalam yang memang dia yakini. Bulan depan datang je haid. Bila datang je haid, sehari semalam berlalu je mandi solat. Pasal apa? Tak boleh tunggu lagi. Tak boleh tunggu. Pasal apa tak boleh tunggu? Last month is istihadah. So, maybe this month is still istihadah. Jadi yang memang boleh tinggal solat, just one day, one night only. Hari kedua kena mandi. Ini kita baru cerita orang kali pertama haid tau. Okay. Ha. Haid dia hanya sehari semalam. Yang belakang tu, dari segi pelaksanaan, dia tak boleh tunggu 15 lah. Pasal apa? Last month is istihadah. So, this month, maybe it is istihadah. Kalau not istihadah, lantaklah. Tunggulah. Tapi, kaedah dia dah bercermat. Bila istihadah bulan lepas, adatnya istihadah juga bulan ni. Bila bulan lepas, selesai dia sehari semalam. Sehari semalam ni, selesai, mandi, solat. Walaupun darah masih keluar. Okey. Disebah bersuci, ada benda saya tak fokus lagi. Pasal kita baru belajar sepi kan. Yang tu lagi insyaAllah senang je. Jadi dia teruskan semayang ni. Dalam keadaan darah masih keluar. Baik. Kita nak bicara sini lah badan ni. Kalau katalah darah dia keluar 6 hari berhenti. Dia memang duduk solat tu dia. 6 hari berhenti, buat tu berhenti. Jadi berapa haid dia? 6 hari lah. Untuk dia dah solat 5 hari, burn lah. Kalau selalu burn tak solat, ni burn solat. Kenapa? Jadi kenapa selesai macam ni? Kerana bulan ni, bahasa bulan lepas istihadah, bulan ni keberangkalan istihadah tu adalah besar. Ni panggil adat istihadah. Ha, baru tak pakai sipil 15 tu. Bahkan yang bulan lepas selesai dia macam mana? Selesai dia dengan kaedah kalau kata one day one night only, one day one night only. Okey. Jadi kalau katalah kes dia, saya sebut ni 6 hari berhenti, untuk berhenti. Maka haid dia memang 6 hari lah. Kalau katalah memang terus 15, 16 pun masih keluar. Memang semayang terus lah. Mana haid dia? Ada kena kodoh apa-apa tak? Alhamdulillah, tak kena kodoh apa-apa. Betul cara pula sayangan. Tak payah kodoh apa-apa dah. Cermat tu telah diambil. Yang 6 hari bulan kedua tu, jadi adat untuk bulan ketiga atau macam mana? 6 hari tak ada lagi. Oh, kalau kata berhenti, ya. Jadi adat baru lah. Ya. Ya. Okey. Jadi kes saya sebut yang selesai, balik pada adat. Jadi kaedah adat ni, mana-mana wanita yang pernah berhaid walaupun sekali, dengan nyatanya itu adalah haid. Maka itu adalah dah dikira adat dia walaupun sekali. Katalah misalnya bulan lepas 6 hari. Bulan ni 7 hari ada lagi. 8 hari ada hari, ada lagi. Dia kena ambil sipul 15 tu. Pasal bulan lepas kan haid dengan elok, maksudnya tak jadi istihadah. Jadi bulan ni tak boleh lagi rujuk pada adat. Dia mesti tengok 15 sipul 15 dulu. Bulan lepas tak istihadah. Bulan lepas normal. Bulan ni contoh ni contoh istihadah lah. Jadi maksudnya 6 hari 7 hari masih datang. Kaedah dia masih kaedah asal yang mula-mula saya dah ajar. Apa? Ada darah mana ibadah. Tak ada darah, tak ada mana ibadah. Sepi dia sampai 15. Kalau berhenti sebelum 15, itulah haid dia. Sampai 10 berhenti. Berapa haid dia bulan ni? 10 lah jang. Bunyi negeri 9 dah. Okay. Kalau bulan lepas 6 hari. Ni 2 hari berhenti lah. Macam mana? 2 hari lah. 2 hari lah. Mandi lah. Mandi. Tidak, memang tak ada darah dah. Okay. Kalau ada darah pun, tak boleh semayang lagi sampai 15. 15 tu 16 ada juga. Memang umum kaedah dia mandi, semayang.
Mana haid? Tamyiz tak tamyiz? Tak tamyiz. Tak tamyiz, balik pada adat. Bulan lepas apa? Onam. Onam lah kau. Sepuluh. Sepuluh lah kau. Bulan lepas. Ha, bulan lepas. The nearest month. Kan? The nearest menstruating time. Before. Bulan yang paling dekat haid. Kalau kata 3-4 bulan tak haid. Yang 3-4 bulan. Last haid. Last period tu. Berapa? Dan period itu dipakai. Suci dia pun nanti akan dipakai juga. Yang tu pun nak masuk dalam adat nanti. Jadi kalau dia boleh tamyiz, maka tamyiz adalah dirujuk. Katalah keluar darah, jadi tamyiz ni huraian macam kita bicara buat tamyiz tadi lah. Tengok kala-kala-kala dia. Katalah contoh kala ni, katalah memang dia kali pertama haid bulan lepas, tapi isyadah, rujuk sehari semalam. Bulan ni mula-mula hitam, 6. Cuma bila mula-mula hitam 6, dia dah kena semayang pada hari kedua. Pasal bulan lepas, isyadah. Bila mula hitam 6, dia kena catit je lah 6. Hari ketujuh merah. Memanglah dia tak boleh semayang lagi kan? Silap-silap. Memang dia kena semayang. Pasal dia memang dalam semayang sekarang. Pasal bulan lepas, yang ni beza orang yang dah bulan lepas isyadah dengan apa yang dia nak lalu tu dengan orang perempuan yang tak isyadah. Jadi yang kita dah belajar tadi tu, itu untuk asal keadaan orang perempuan ada darah mana ibadah, tak ada darah, tak ada mana ibadah. Dan sipir dia sipir 15. Orang perempuan yang kita nak bicara ni, kalau bulan lepas isyadah, bulan lepas isyadah, bulan ni, mesti keberangkalian isyadah tu adalah besar. Pasal adat isyadah ni biasanya dia berulang. Dia berulang. Bila berulang, kalau dirujuk pada sehari semalam, sehari semalam. Okey, saya nak lanjutkan tu. Kalau bulan lepas jadi isyadah, tak ada tamyiz misalnya, rujuk pada adat dia. Kalau katalah 6 hari, 6 hari. Jadi bulan ni, bila main je darah, selepas 6 hari, mandi mayang. Walaupun ada darah. 20 hari tak 20 hari kenapa? 20 hari tak 20 hari, sepir dia tetap 15. Sepir dia lepas pada adat. Pasal ni kes kan, dengar lewat. Kes ni kes bulan lepas isyadah. Bulan ni bulan isyadah pun, kalau katalah bulan lepas, tadi kita duduk bicara ni sehari semalam punya untuk orang kali pertama. Yang ni untuk orang yang dah ada adat. Adat pun kita bagi contoh yang regularnya yang dam, katalah angka 6. 6 kes. Bulan ni 6 hari bila keluar darah memang tak solat. Hari ketujuh bila ada darah macam mana? Mandi, solat walaupun ada darah. Pasal apa? Pasal dia dalam kes adat isyadah. Bulan lepas isyadah. Bulan ni boleh jadi isyadah juga. Jadi walaupun ada darah hari ketujuh ke lapan, mandi semayang. Bila ternyata hari ke-10 memang dia duduk semayang. Hari ke-10 pun semayang. Saya tengok berhenti terus dia. Ternyata haid dia ialah 10. Ada kodok-kodok tak? Tak ada. Dah siap. Selesai lah. Tak ada kodok lah masalah dia. Selesai lah. Tak ada kodok-kodok apa pun. Lagi bagus daripada orang yang biasa yang ni. Pasal apa? Dia dah bercermat dengan keadaan di isyadah bulan lepas. Okay. In case darah tu keluar berterusan. Tak ada kodok-kodok apa dah juga. Pasal apa? Pasal memang dia dah solat siap dah pada hari. Pasal kalau memang berterusan, refer pada ada bulan lepas. Bulan lepas hukum dulu tu 6. 6 tu adalah dijadikan sebagai rujukan seterusnya. Kalau tiap-tiap bulan pun datang isyadah, macam itulah dia kena buat. Kalau isyadah. Jika ada kes balik macam ni. Isyadah. Bulan ni 10 hari berhenti. Tak jadi isyadah dah. Dia gembira sikit. Siapa? Tak gila dah darah dia. 10 hari berhenti. Bila 10 hari berhenti, bulan depan dia tak boleh selesai dengan adat. Tak boleh lagi. Dia kena sipir 15 balik lah. Sipir asal lah. Sipir apa? Ada darah, mana ibadah. Tak ada darah, tak ada mana ibadah. Sampai 15 hari. Tengok sipir balik. Tapi baru rujuk pada yang terdekat 10. 10 adalah dia rujuk. Badat ni pun dia kena ada. Nampak simple lah. Tapi
ada penitilan macam tu. Saya duk sebut ni ialah masalah adat. Asalnya adat yang biasa, yang ni nisbah orang dah beradat istiadah bulan lepas, bulan ni dia nak buat macam mana? Adat istiadah tu adalah dirujuk. Dan bulan ni dia kena solat walaupun dalam keadaan ada darah jika telah melampaui adat dia yang yang di-refer pada bulan lepas. Ha, soalan bab adat. Penitilan bab adat ni, yang ni yang saya dah sebut awal-awal dengan soalan ni kan. Satu, ramai orang salah. Bila? Bila adat ni dia pakai awal-awal. Enam dia pakai adat lah. Dia kadang-kadang ambil sesuatu CP6. Itu yang ada soalan ni, yang ada soalan nombor satu, nombor dua. Bulan ni, katalah selalu enam hari. Bulan ni, hari ketujuh datang. Ada orang kata apa? Mandi, mayang. Macam apa? Adat kau enam. Dia dah awal-awal logo adat lah. Tak. Yang tu, enam tu, selalu enam. Ni tujuh datang. Jika bulan lepas istiadah, baru kau pakai CP tu. Baru sampai CP tu. Okay. Masalah dua. Selalu enam hari, ni empat hari. Empat hari, waktu tak ada darah. Kata dia ambil ekstra lagi. Tunggu lagi dua hari. Maksudnya apa? Selalu kau enam hari? No. Tak betul lah tu. Pasal keedah tak ada darah, memang tak ada jalan untuk tinggal ibadat. Tak ada darah, memang tidak ada jalan untuk tinggal ibadat. Hatta kalau dalam masalah istiadah sekalipun. Okay. Masih ada istiadah. Katalah bulan lepas istiadah. Okay, nah, bulan lepas istiadah. Bulan lepas istiadah. Maksudnya darah dia keluar lebih daripada 15 hari lah. Darah dia, kes dia istiadah. Katalah dirujuk pada adat, contoh adat 6 hari. Itu adalah angka dirujuk. Selesai dah bulan lepasnya. Bulan ni, memang istilahnya dia kena selesai dengan adat istiadah. Baik. Keluar darah 4 hari. Rujuk bulan lepas 6 hari kan? 4 hari. Lepas tu, hari kelima tak ada darah dah. Macam mana buat? Tunggu 6 hari ke? Ke kena ibadat lah? Ibadat lah? Jangan tidur lah. Don't sleep lah. Okay. Fokus. Okay. Memang dia rally panjang sikit. Kenang dia slow kan tak? InsyaAllah kita tak lama lah ni. Memang boleh habis insyaAllah. Apa yang sepatutnya nak dibelajar tu. Bulan lepas istiadah. Bulan ni dan 6 tu telah dirujuk. Dengan permasalahan saya bagi contoh 6 lah kan. Okay, bulan ni mai darah memang kalau ikut dia naklah pakai adat istiadah yang kata kalau dia 6 hari, hari ketujuh masih ada, hari ketujuh kena solat. Isu saya sebut ni memang rujuk dengan keadaan istiadah dia. Tapi 4 hari dah berhenti lah darah. Bukan tunggu 6 ke? Alhamdulillah. Mandai. Betul. Dah sihat? Takkan nak minta istiadah juga? Allah mah. Dah sihat pula dah. Baik ada darah, tak payah solat macam tu. Ada pula. Dan ini nak sebut apa? Dalam masalah, menyelesaikan masalah istiadah ni, nak sebut prinsip ni. Bila tak ada darah, tak ada jalan untuk tinggal solat. Bila ada darah, baru ada isu untuk tinggal solat. Dan ada darah untuk kena solat ni bila? Yang tu yang nak kena benar pasti. Tak ada darah, tak ada pasal untuk tinggal solat. Mesti solat. Apa kes sekalipun. Tak ada darah. Sekalipun dengan sebab cocok ubat. Nak pergi umrah. Haid selalu 15 hari. Ataupun 14 hari. Hari ni nak naik flight. Dekat airport ni. Nak naik flight tu. Duk tunggu flight lah. Nak masuk gate kan. Buah pipa pasal gate lah. Nak naik gate. Nak masuk gate lah. Rasa semacam je. Untuk macam mana? Main haid. Haid dia apa? 14 hari. Umrah pun 12 hari je. Buat macam mana? Sampai sana. Pergi klinik. I want a dose. I want medicine. Cakap Arab kan. Ada urit dawak. Li man'i haidi daura haidi fi hadhil fi
Haji Sanah pula dah. Fi hadha syahr. Dia pun chat lagi sekali. Darah tak ada. Kena solat tak? Mandi tak? Kalau ada tempoh 24 jam, kena mandi. Ada kes tak kita dah belajar dulu kan? Okay. Kena mandi. Lepas tu, boleh buat umrah? Boleh. Kenapa? Yang ni berubat. Ni berubat. Ah, yang penting tak keluar darah. Okey, ayat tu. Dengar tu. Bila tak ada darah, tak ada mani badan. Sekali pun dengan cucuk ubat. Sekali pun cucuk ubat. Ataupun ada alat apa dia masuk. Siap. Dia masuk. Dia terus berkembang tu. 10 tahun tak boleh buka. Haja reka gitu kan. Tapi memang lah ni macam-macam ada alat lah apalah. Pelik-pelik eh. Pulak tu boleh serah diri untuk dibubuh alat tu. Pelik saya pelik. Oh. Apalah buat benda susah-susah tu. Orang Ta'ala dah bagi elok-elok lah kat kita. Semua jasad kat kita dia bagi ni perfect lah. Pergi ubah. Asyik habis mampus tu ke buat tu. Oi, saja buah ayat itu kan. Ayat tu ayat tarhib. Bagi gerun sikit. Apa cerita ni? Cerita tentang darah tu lah. Jadi bila tak ada darah, no way untuk berhenti daripada ibadat. Bila ada darah tu yang kena pasti mana yang kena berhenti, yang mana kena buat. Okey, masih berkisar tentang adat lagi ni. Masih adat lagi. Ada soalan tu? Oh, baik soalan. Agak boleh jawab macam mana? Dah cucuk darah, keluar darah. Tak solat lah. Tu pun syarat. Ha, kembali pada masalah-masalah dia. Kalau suci baru 10 hari. Alamak. Balas maya. Habis cucuk. Cucuk ubat bagi keluar darah. Macam mana? Dah cucuk. Pasal suci kena curi je ke lah. Jadi kena curi lah. Waktu untuk kena curi kena bagi cukup dekat suci 15 hari. Walaupun darah tu turun dengan sebab cucuk ubat. Sekalipun. Apa yang sepatutnya waktu yang kena suci tak cukup. Sekalipun. Dia kena buat untuk selesaikan masalah ibadat dia yang kena cukup dan suci dekat 15 hari. Kalau suci cukup 15 hari memang tak ada masalah lah. Katalah misalnya jadi masalah kat dia. Selalu setiap bulan datang. Dia dah risau tak datang 6 bulan dah ni. Cucuk ubat terus keluar haid. Terus keluar darah. Keluar darah tak solat lah. Tak solat lah. Itu. Sekalipun cucuk tu bulan Ramadan pula tu kan. Orang bulan Ramadan kalau boleh tak panggil haid. Tak apa kan. Yang ni saja dia nak haid. Bulan Ramadan pelik kau. Tak memang ada manusia kadang-kadang dia pelik je ni. Ada manusia kalau orang perempuan pun selalunya. Kalau boleh biarlah masa suci tu. Masa haid semua. Biar masa bulan Ramadan tu suci semua lah. Berhenti-berhenti je haid Ramadan. Lepas tu habis je puasa. Mai Syawal. Hari raya. Mai haid. Oh ke best. Tak payah kodok. Memang selalu orang perempuan suka gitu. Tapi ada suka. Mai je Ramadan. Mai haid. Lega tak payah puasa. Ada tak sewil macam tu. Okay. Boleh gelak ramai tu. Maksudnya faham lah pasal cakap kan. Okay. Masih bab adat. Soal masih bab adat tu. Saya masih cerita bab adat. Kalau ada pening-pening apa-apa ke, ada blur-blur ke bab adat tu. Ada lagi. Okay. Yang ni adat. Kes lagi. Yang ni pun insyaAllah kita tengok jadual nanti mudah yang nak faham. Pasal saya rasa penjelasan macam ni lagi mudah daripada saya baca teks. Nota tu boleh baca nanti. Baik. Yang tu beradat. Kalau dia adat, boleh rujuk adat. Baik. Kalau ada orang yang dia memang pernah beradat. Tapi bila ada kes tertentu, dia sampai dia tak tahu dah nak rujuk ke mana. Dia tak boleh nak rujuk lah. Macam-macam sebab lah jadi tak boleh nak rujuk ni. Antaranya di atas tak teraturnya. Perjalanan darah memang tak teratur langsung lah bahasanya. Nak curi pun dah puas curi. Darah pula keluar saat ada saat tak ada curi pun curi dah. Lepas curi berhenti, lepas tu suci, lepas tu datang pula nak curi macam mana pula dah tak tahu kaedah curi lah. Saya buat misal contoh. Memang orang perempuan ni jadi masalah dia macam mana? Katalah memang selalu 6 hari. Bulan ni bahkan dah sebenarnya dah banyak bulan dah. Atas kata baru jadi. Kalau baru jadi dia mesti kalau dia ada ilmu dia boleh selesai dengan mudah. Apa? Katalah bulan ni
Sehari ada, sehari tak ada. Sehari ada, sehari tak ada. Sehari ada, sehari tak ada. Sehari ada, tak ada. Sehari tak ada. Dia memang selesai dia sampai 15 lah. Bila 15 tu hari tak ada, tak ada lah. Tapi bila hari ada, dan dia dah melalui sehari ada, sehari tak ada tu dengan tempoh 15 dah lebih, memang yang akan ada tu dia kena curi lah. Maksudnya hari tu dia tetap kena kena solat lah. Dan okey, asal nak sebut ialah masih darah dia macam tu lah. Sehari ada, sehari tak ada. Sehari ada, sehari tak ada. Sehari ada, tak ada. Kadang bukan sehari pun. Ada, tak ada. Ada, tak ada. Tak ada, ada. Dia jadi macam keputihan tu pula. Bukan, tapi bukan keputihan. Keluar darah haid. Ha. Ada, tak ada. Ada, ada. Ada, tak ada. Tak ada, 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 tak ada. Betul? Mana haid dia? Kalau dia memang faham, dia boleh rujuk kepada adat lah. Adat tak mana? Okey. Masih detailkan tentang adat ni. Adat ni dia pakai, antara yang dia pakai adalah adat haid. Satu. Kalau katalah enam ni, enam. Dan adat yang dipakai juga adalah adat suci. Untuk apa adat suci ni? Untuk satu rotation period. Rotate. Pasal dia rotate kan? Istilah rotate tau. Dia pasal sekali suci, sekali haid, sekali suci. Yang ni dipanggil one rotation. Arab istilahnya one daur. Daurun wahid. Ini daurah wahidah. Lil haidah. Wahidah. Ini satu pusingan. Jadi kalau umumnya memang istilahnya bulanan ada sekali haid, sekali suci. Macam mana pun ada juga yang kadang-kadang 3 bulan baru sekali haid. Ada yang setahun baru sekali haid. Ada orang kadang-kadang 1 bulan dia boleh datang 2 kali. Kalau nisbah bulan. Pasal apa? Boleh jadi awal bulan sekali, akhir bulan sekali. Tapi suci dia cukup. Misalnya awal bulan datang 3 hari. Lepas tu suci 20 hari. Baru 23 hari. Hari ke 24 datang pula. Tak ada masalah. Pasal suci dia cukup. Haid dia 3 hari je pun. Jadi walaupun dalam tempoh 30 hari, ada suci dan dalam, kalau katalah dalam 1 bulan tu pun, awal dan akhir ada darah, ada darah. Boleh? Boleh? Yang penting nak dilihat adalah suci tu mesti 15. Satu. Di atas kata sekurang suci 15. Sekurang-kurang haid adalah sehari semalam. Paling banyak 15 hari, 5 malam. Saya nak sebut ni daur. Pasal saya nak fahamkan adat yang dirujuk nanti ialah haid dan suci. Okay. Satu period. One rotation. Berapakah angka sekurang-kurang one rotation? Sembilan. 29. Tak betul? Tak betul? 19. Oh? 16. Okey. Boleh cerita tak pasal apa 16? Satu hari satu malam haid, 15 hari suci. Satu, boleh orang perempuan macam ni tau. Satu hari je haid dia. Suci 15 hari. Satu hari pula haid. Suci pula 15 hari. Satu hari je haid. Suci 15 hari. Boleh? Dan ada orang macam tu. Dan saya pernah jumpa orang macam tu. Ha. Yang ni jangan tak tahu. Subuh pure. Clear. Man. Memang beranak lah. Kadang-kadang beranak hujung tahun. Sekali beranak satu. Akhir tahun beranak sekali. Satu tahun tu ada dua anak. Tapi bukan kebo. Perut lain-lain. Ha. Tapi pasal dia punya haid dia. Kita dah haid dia macam ni kan. Dan beranak pula nanti. Tempoh hujung tahun anak satu. Awal tahun beranak satu. Waktu lepas. Lipas dia pun pendek je. Ha. Lepas tu, hamil pula. Ha. Yang ni bulan 1, yang ni bulan 11. Kalau bulan 11, bulan 10. Bulan 10 tu. Anak yang kedua, anak yang seterusnya. Ha. Boleh? Boleh? Cuma ada? Cerita apa ni? Cerita, jadi sekurang-kurang satu daur, 16 hari. Jadi jangan muskil lah dalam sebulan ni, awal bulan ada, akhir bulan ada. Tak ada masalah. Dan tak semesti tentulah masalah, tak ada masalah tu. Pasal yang penting suci tu mesti ada 16. Yang sekurang-kurang satu rotation adalah 16 hari. Baik. Apa saya nak sebut tentang rotation ni ialah apabila berlaku istiadah, khasnya isu saya nak sebut ni, dia punya darah dah pening dah. Darah pun ada berterusan dah 3-4 bulan. Bahkan ada orang yang 3-4 tahun dah darah dia tak pernah putih.
Yang tak pernah berhenti satu hal, ada yang gila. Sehari ada, sehari tak ada, sehari ada, tak ada. Ada, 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 tak ada, tak ada, tak ada. Ataupun tiga hari ada, tiga hari tak ada. Tiga hari ada, tiga hari tak ada. Ataupun tiga hari ada, seminggu tak ada. Itu ada pula. Jadi dia tak tahu dah nak rujuk ke mana.